Subhanahuwataala. Nanti insya-Allah last ini. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'a alim. Ha, ini tuan-tuan semua dah tahu. Ha, cuma kita suka baca benda ini, ha, dan juga pengamal-pengamal perubatan Islam lah. Ha, kita panggil perubatan Islam lah, sebenarnya tidak ada perubatan Islam pun. Kan? Ha. Semua perubatan yang tak langgar syarak adalah perubatan Islam. Cuma dia modern dan tradisional. That's it. Itu saja. Ha? Ha. Sebab itu dalam setengah-setengah keadaan, prinsip perubatan Islam tu perlu diperbetul. Ha? Dia sukalah. Ha, ni suka favorite ni. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Kita kata yes. Ha, bacaan ini ada bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termuat dalam buku-buku sunan dan sanadnya sahih dan digalakkan oleh seluruh para ulama. Tapi dia bukan sekadar kita baca ketika ditimpa musibah, ketika sakit dan dia jadi jampi masa sakit dan sumber, tidak sama sekali. Ha. Ha. Tapi dia adalah bacaan harian kita. Dia termasuk dalam zikir pagi dan petang. Bukan masa sakit nak baca, tidak. Ha. Ha. Dan dia tidak ada kena-mengena dengan perubatan-perubatan tu pun. Pasal dia hanya bacaan zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap hari, itu saja. Ha, tapi kalau kita sakit nak baca tak salah. Cuma asal kepada zikir ni. Ha. Seumpama kata Uthman bin Affan dalam hadis Abi Dawud, dalam hadis Tirmizi, ha, kata Nabi SAW, maqala idza amsa salasa marrat lam yadurru syai. Siapa yang baca satu hari tiga kali tidak akan memudaratkannya oleh sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Ha, nampak, ha? Ha, sama juga yang Nabi SAW dalam Sahih Muslim daripada Abi Hurairah, di mana seorang lelaki berjumpa dengan Nabi SAW. Kata Abu Hurairah, ja'a raju ila Rasulillah faqala ya Rasulullah, ha, lakitu min aqrab al-bariha ladarat ni, dia kata lakitu min aqrab ladarat ni al-bariha. Faqala Nabi SAW, ama iza qulta amma law qulta idza amsayta. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Nabi kata lam yadurraka syai. Ha. Kata Abu Hurairah, datang seorang jumpa Nabi, kemudian dia mengadu pada Nabi. Semalam dia kata aku kena gigit kala petang semalam. Nabi kata jikalaulah semalam kamu, jikalaulah kamu berkata ketika berpetang-petang, yakni waktu petang. Kalaulah petang-petang kamu kata macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata lam yadurraka syai. Nescaya tidak ada sesuatu pun yang boleh memudaratkanmu. Ha. Ha. Sebab itu digalakkan kita baca. Hadis Uthman baca tiga kali. Hadis Abu Hurairah tak ada bilangan. Sebab itu dalam hal ini ulama-ulama zikir kata kita boleh baca sekali, kita boleh baca tiga kali, that is fine. Ha? Hatta dalam buku ni pun dia tak buat tiga kali. Mana umumlah nak baca 10 kali pun boleh baca, tak ada masalah. Ha, tapi minimal dia sekali lah kita baca. Dan saya juga daripada dulu tak pernah tinggal baca ni. Every day. Ha, dia bukan sekadar hanya bacaan jampi untuk pengamal-pengamal perubatan Islam. Tapi dia amalan seseorang Muslim. Ha, tak? Ha, patut-patut merawat orang tu, dia ajar zikir ni. Tuan-tuan balik, tuan-tuan baca. Every day zikir ni. Bukan sekadar dia baca nak menyembuhkan penyakit yang sedia ada. Ha, nampak? Ha? Dan orang kita memang suka zikir ni. Hatta bukan hanya ada zikir ni, ada bismillah 5 lah, ada bismillah 7 lah. Ha, saya pergi kursus motivasi setengah hari dengan seorang motivasi, motivator terkenal. Ha, dia ajar juga tapi bismillah 5, bismillah 7. Ha, ni amalan untuk guru besar. Ha. Ha. Mana tidak ada bismillah 5, bismillah 7. Ada bismillah ni je. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Nah, kalau ada sekalipun dia hanya bismillah yang kita produce lah. Ada bismillah 5, bismillahir syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi. Ujung baru dia tambah bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'a ali. Nampak. Dan kita orang Melayu memang sukalah kepada bismillah 5 itu. Itu panggil bismillah 5. Bismillah syafi, bismillah kafi, bismillah maafi. Ada lagi bismillah 7. Oh, lain sikit bismillah 7 ni. Macam mana? Saya pun tak ingat. Tuan-tuan tak ingat? Rugi ya. Kena ingat.
Ha, tak ada bismillah 5, tak ada bismillah 7. Bismillah ni je ada. Untuk keselamatan kita yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar bismillah satu je. Bismillah allazi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Lam yadurruka syai'. Nabi edah kan tidak akan memudaratkan sesuatu olehmu, akan kamu. Tak mudarat kalau baca ni. Oh, jadi tak perlu ada bismillah 2, bismillah 3, bismillah 7. Buatlah bismillah 100 ke, nak banyak sangat. Padahal satu bismillah ini sudah dijamin oleh Rasulullah SAW. Salam, kamu selamat. That's it. Memadai, tuan-tuan. Kalau bismillah 7 lagi panjang. Masalahnya orang tak baca bismillah ni. Dia baca bismillah 5, bismillah 7. Tapi hak ni ada dalam bismillah tu pun ada. Cuma dia tambah dengan bismillah-bismillah lain. Bismillah ni pun bukan memang Asy-Syafi tu nama Allah. Bismillahisy-Syafi, Syafi tu nama Allah. Tapi kalau orang belajar syarak betul-betul, kita nak padan-padankan sesuka hati kita, kita tak buat. Kalau lah boleh dipadan-padankan sedemikian, tuan-tuan, bukan kita padan atau bukan sekadar ulama, ustaz-ustaz, siapa-siapa yang cokyang-cokyang. Imam Nawawi ni, Karang Askan, dia buat mari hadis ni, dia buat mari amal, dia dah boleh buat dah. Patut bismillah 5 macam tu datang daripada dia. Tapi dia karang buku zikir, tak ada satu buku zikir daripada beliau. Semua zikir-zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma isu dia sanad sahih, sanad tak sahih, tu saja. Lain tak ada dia tambah. Walau satu dia tak ada, tak ada. Patut selawat-selawat rekaan, patutnya apa nama bismillah-bismillah rekaan, patut ulama sebesar beliau yang reka. Tapi tidak. Dan tak dinafikan sebahagian zikir itu pun tak ada asal dalam syarak. Kita pun tak tahu siapa yang bawa mari zikir ni, ya? Tak tahu. Oh, tak ada asal, asal kita amal je. Pasal patilak dia besar ni. Kalau kita ada mentaliti macam tu, susah nak ubah. Kadang-kadang kita ni boleh terima tak boleh terima ilmu ni mentaliti kita. Tapi mentaliti tuan ni bagus-bagus lah kau ni. Boleh terima lah kau ni.